Start in 3, 2, 1, Go! Assalamualaikum, pada hari ini saya ingin membentangkan tentang penggunaan merkuri di dalam produk kecantikan. Tetapi tahukah anda apakah produk kecantikan? Produk kecantikan mengandungi tiga uh, produk asas iaitu pencuci muka, pelembab muka dan pelindung muka. Produk-produk ini digunakan untuk melindungi, merawat dan mencuci kulit wajah. Hal ini kerana produk-produk ini dapat mencegah masalah seperti jerawat, kulit kering dan penuaan peramatang. Tetapi terdapat segelintir masyarakat yang mengeluarkan produk-produk penjagaan kulit yang memberikan efek yang berbahaya terhadap pengguna. Hal ini kerana dengan wujudnya segelintir uh, founder yang menggunakan bahan-bahan kimia yang berbahaya seperti mercury di dalam produk kecantikan. Jadi, apakah itu mercury? Mercury adalah logam berat yang sangat toksik yang digunakan di dalam termometer. Tahukah anda, mercury di dalam termometer anda pecah, anda perlu menelefon 999 dan memanggil bomba untuk mencuci mercury tersebut. Ia menunjukkan bahawa mercury adalah suatu bahan yang berbahaya terhadap manusia. Jadi di sini telah terbukti bahawa merkuri adalah suatu bahan kimia yang berbahaya kan? Jadi, kenapakah merkuri digunakan sedangkan ianya berbahaya terhadap manusia? Jadi, ia digunakan kerana ia dapat memberikan efek putih yang laju terhadap manusia. Hal ini kerana ia menghalang perhasilan melanin di bahagian muka. Apakah itu melanin? Melanin adalah ya, pigmen semula jadi di kulit. Jadi, apabila melanin berkurang, jadi kulit pun nampak lebih putih. Ianya nampak seperti sesuatu yang um, tidak perlu dibimbangkan tetapi kita perlu membimbangkan kerana kita perlu ingat balik bahawa mercury adalah suatu bahan kimikal yang berbahaya. Antara faktor utama mengapa masih ramai orang yang menggunakan mercury dalam produk kecantikan dan masih mendapat sambutan yang ramai sedangkan kita telah tahu ianya berbahayakan adalah obsesi nak putih cepat. Ramai orang terutamanya wanita ingin um, menjadi putih seperti, seperti Snow White dalam masa seminggu. Hal ini kerana Um mereka mendapati bahawa beauty standard Malaysia adalah seorang yang putih dan kurus. Jadi, untuk mendapatkan kesannya yang putih yang cepat adalah dengan menggunakan produk yang mengandungi mercury. Yang kedua adalah kurang kesedaran pengguna. Kerana ramai pengguna yang membeli sesuatu produk tanpa membaca label. Mereka tidak tahu apakah itu mercury, hydroquinone dan paraben. Mereka tidak mengetahui bahawa bahan-bahan tiga bahan kimia ini adalah bahan yang berbahayakan untuk manusia. Mereka hanya mendengar kata-kata um, daripada orang sekeliling tanpa melihat dan meneliti um produk itu dengan dengan betul kerana ya memang uh, produk itu efektif dan berkesan dengan laju tetapi mereka tidak sedar bahawa bahan yang digunakan di dalam produk tersebut adalah berbahaya. Yang ketiga adalah pengaruh media sosial dan standard kecantikan yang tidak realistik. Jadi, dekat media sosial kita telah mempunyai banyak pempengaruh dan kadang-kadang pempengaruh tersebut adalah pempengaruh yang tidak bermoral kerana Sesetengah pengaruh mempromosikan produk-produk uh, kecantikan tanpa berfikir apakah yang akan terjadi terhadap pembeli. P pengaruh yang tidak bermoral ini akan mempromosikan produk-produk yang mengandungi bahan-bahan yang tidak baik seperti mercury tanpa berfikir bahawa uh, jika orang beli apakah akan jadi terhadap mereka uh, kerana asalkan mereka mendapat duit. Jadi daripada side pembeli pula mereka nampak bahawa pengaruh tersebut seorang yang cantik jadi mereka mempercayai uh, bahawa pengaruh tersebut menggunakan produk tersebut kerana mereka ingin menjadi cantik seperti pengaruh tersebut. Yang terakhir sekali adalah lemahnya penguatkuasaan dan pengawasan produk di pasaran. Jadi, tahukah anda setiap produk yang dikeluarkan perlu mendapatkan pengesahan KKM iaitu Kementerian Kesihatan Malaysia, tidak kira makanan, produk skincare ataupun minuman. Tiga-tiga bahan tersebut perlu mendapatkan pengesahan daripada KKM untuk melihat adakah bahan-bahan yang tidak baik untuk manusia. Kadang-kadang terdapat segelintir um, founder yang menghantar sampel ke KKM Tetapi mereka tidak menggunakan uh, sampel yang sebenarnya Mereka menghantar um, sampel yang tidak mengandungi mercury Walhal yang mereka jual adalah yang mengandungi mercury Jadi untuk mengelakkan daripada pihak KKM mengetahui tentang penjualan mereka tersebut Mereka akan mempromosikan produk mereka Di dalam platform online Seperti Shopee, TikTok dan Lazada hal ini kerana apabila anda menjual di platform online, anda akan lebih mudah lepas daripada pengawasan KKM. Kajian ini diselenggarakan bertujuan untuk menafasti langkah-langkah pencegahan yang boleh diambil bagi mengelakkan penggunaan produk kecantikan yang mengandungi merkuri. Ini penting kerana penggunaan merkuri dalam produk kecantikan boleh mendatangkan kesan kepada kesihatan antaranya kerosakan buah pinggang, iritasi kulit dan gangguan sistem saraf. Daripada hasil kajian, didapati bahawa terdapat beberapa langkah yang boleh diambilkan oleh pengguna untuk mengelakkan risiko ini Antara langkah-langkah yang dikaji termasuklah Membeli dari penjual atas talian sahaja Memasukkan produk mempunyai nombor notifikasi yang sah produk yang mempunyai testimonyi pengguna Dan menggunakan produk buatan sendiri tanpa kawalan Langkah yang pertama adalah Membeli dari penjual atas talian sahaja Sebagai kejurus pandang iaitu sekitar 7% berpendapat bahawa membeli produk dari penjual atas tanah saja merupakan langkah pencegahan yang berkesan. Walau bagaimanapun, langkah ini sebenarnya tidak begitu keselamatan. Kalian udah ini terdapat banyak produk tidak berdaftar yang bisa secara bebas di platform atas kalian pengguna suka untuk mengatakan keselamatan kandungan produk tersebut. Langkah yang kedua adalah memastikan produk mempunyai nombor notifikasi yang sah. Langkah ini mendapat sokongan tertinggi dalam kelangan responden iaitu sebanyak 91.2%. Ini menunjukkan bahawa pengguna menyentari bahawa kepentingan memastikan sesuatu produk kejadian adalah dengan membuktikan nombor notifikasi yang sah Nombor notifikasi ini membuktikan bahawa produk tersebut telah didaftarkan dan diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia Produk yang berdaftar telah melalui penilaian keselamatan dan tidak mengandungi bahan berbahaya seperti merkir. Selain itu, langkah ini dianggap paling berkesan dan dalam mencegah penggunaan produk berasaskan merkir. Langkah yang terakhir pula ialah menggunakan produk buatan sendiri atau kawalan. Sebagai Sebahagian kecil responden iaitu 1.8% percaya bahawa menggunakan produk buatan sendiri tanpa kawalan, kecil, sendiri tanpa kawalan dapat mengelakkan penggunaan bahan kimia yang berbahaya. Walaupun produk buatan sendiri dianggap lebih sebenar tanpa pengetahuan dan kawalan yang betul, pengguna Pengguna tetap risiko terhadap kepada bahan yang berbahaya. Produk buatan sendiri yang tidak diuji di makmal tidak dapat dipastikan keselamatan. Pada bahagian saya, saya akan menjelaskan tentang kesan penggunaan produk yang mengandungi bahan mengkiri kepada masyarakat. Seperti yang kita semua tahu, bahan mengkiri sering digunakan dalam setengah produk penjagaan kulit, terutamanya produk pemutih muka. Walaupun ia memberi kesan pemutihan yang cepat, tetapi penggunaan bahan ini sebenarnya sangat berbahaya kepada kesihatan. Melalui kajian ini, kami ingin mengenal pasti sejauh mana kesedaran masyarakat terhadap bahan mengkiri serta bagaimana produk ini memberi kesan kepada pengguna dari segi kesihatan fizikal dan mental. Kami juga menilai kesan jangka panjang seperti kerosakan buah pinggang, gangguan sistem saraf dan juga risiko kepada bayi. Bagi wanita mengandung Selain itu, kajian ini turut melihat dari sudut sosial Bagaimana penggunaan produk bermengkiri memberi tekanan kepada masyarakat Terutamanya golongan wanita Yang sering terdedah kepada tekanan untuk kelihatan cantik dan cerah Mengikut standar kecantikan yang terkini Akhir sekali, kajian ini juga menyentuh aspek kawalan penguatkuasaan iaitu bagaimana pihak berkuasa dan masyarakat boleh bekerjasama untuk mengekang penjualan produk yang mengandungi merkuri secara haram. Kesimpulannya, melalui objektif ini, kami berharap dapat memberi kesedaran yang lebih mendalam kepada masyarakat tentang kesan negatif penggunaan produk bermerkuri dan pada masa yang sama mencadangkan langkah-langkah pencegahan yang lebih berkesan.